Okey, seketika nanti kita akan bercakap berkenaan tentang isu pelancongan juga. Apakah benar harga mahal menjejaskan sektor industri pelancongan tempatan? Semuanya so, seketika nanti dan kita akan bersama dengan anda selepas ini. Okey, kita bersua kembali. Itu antara laporan-laporan di media-media utama tempatan berkenaan tentang isu industri pelancongan tempatan. Dan tular baru-baru ini berkenaan tentang ada pelanggan yang memuat naik di laman media sosial berkenaan harga yang tidak masuk akal ditawarkan oleh peniaga restoran di kawasan pelancongan. Ya, saya rasa selalunya bukan pengalaman saya saja, lah, pengalaman semua malah yang menonton sekarang juga. Kalau kita pergi melancong mana-mana di kawasan tempat pelancongan, memang harga makanan akan lebih tinggi sikit di kawasan pelancongan yang tertentu di mungkin dalam ya. beberapa meter dari kawasan tempat penginapan dan sebagainya. Hmm. Tapi kalau kita betul-betul cari, adalah uh, kawasan tempatan yang menjual makanan yang mengikut harga tempatan. Ya. Tapi kenapa baru-baru ini ada yang mengadu kan? Hmm. Makanan tu semakin tinggi walaupun kalau kita tengok sekarang ini keadaan ekonomi di Malaysia hmm. uh, agak stabil jika nak dibandingkan sewaktu COVID-19. Jadi hmm. puncanya kita nak uh, bincanglah sikit pada pagi ini bersama dengan tetamu kita. Um, saya perkenalkan terlebih dahulu ya. uh, pada pagi ini iaitu Cik Uzairi Udanis, pengerusi Konsortium pakatan pelancongan dalam negeri juga kami bawakan Cik Kamarudin Ibrahim Pengurus Besar Tourism Pahang. Assalamualaikum okay. selamat pagi untuk Saudara. Kita... Terima, terima kasih bersama kami. Ya. Uh, dakwaan sepinggan lauk RM28 ya. Uh, itu belum masuk sotong dan udang RM281. Uh, tetapi inilah dia orang katakan harga makanan di kawasan-kawasan pelancongan tempatan dikatakan mahal. Bagaimana respon uh, Tuan Uzaidi berkenaan isu ini untuk kita melihat situasi pelancongan tempatan betik dikit. Maksud saya sebenarnya kalau secara logik ya di seluruh dunia ni halunya tempat pelancongan ya. dia punya harganya Agak mahal sikit yeah. berbanding dengan tempat-kawasan komuniti tempatan. Yeah. Itu memang kita tahu dah kan. Mm -hmm. Jadi uh, tapi di Malaysia ni ada banyak pilihan yang boleh kita pilih. Bukan yeah. hanya restoran lima bintang, hotel lima bintang juga. Ada juga yang gerai-gerai yang saya rasa mereka mm. juga mahukan bisnes dan mereka nakkan kompetitif. Jadi harga itu mungkin harga yang berpatutan. Yeah. Uh, tetapi tidaklah kita jangan haraplah harga yang berpatutan ni mm -hmm. uh, seperti apa berpatutan dengan harga yang seperti di rumah kita, dekat dengan mm. rumah kita. Hmm. Jadi berbeza je disebabkan kos operasi, sewa hmm. kedai itu pun mahal. Kos-kos hmm. yeah. nak, nak ambil kedai, nak ambil pekerja pun mahal situ. Sewa bilik kat bentuk pekerja-pekerja pun mahal. Jadi ini sebenarnya faktor-faktor yang boleh menambahkan ataupun boleh meningkatkan kos, uh, ini, kos uh, operasi uh, perniagaan itu. Hmm. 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 Tapi orang kat luar ni kadang-kadang dia tak faham sebab dia tak ada dalam sektor pelancongan tu kan. Jadi apa yang mereka tahu adalah um, servis yang disediakan uh, adikannya berpatutan dengan harga dan dan sebagainya. Di ya, pada Cik Kamaluddin sendiri uh, mewakili daripada Tourism Pahang apabila uh, dilanda isu-isu seperti ini uh, yang yang kata mengganggu gugat sikit sebanyak uh, reputasi sektor pelancongan di Pahang. Apa tindakan yang diambil oleh uh, Cik Kamaluddin sendiri untuk memastikan agar uh, yalah pelancong-pelancong yang bercadang untuk ke Pahang uh, tidak mengubah fikiran mereka. Uh, sebenarnya kita di negeri Pahang ni kita tak ada isu pun berkenaan dengan makanan yang mahal lah. sebab dari segi uh, kedatangan pelancong kita ke destinasi pelancong utama kita uh, contohnya pada tahun 2023 yang lalu. Yeah. Kita ada peningkatan yang agak ketara lah. Mm -hmm. Kalau macam contoh di Cameron Highlands satu destinasi pelancongan popular kita kan. Yeah. Mm -hmm. Dulu kita 1.1 juta, tapi pada tahun 2023 kita dapat 1.3 juta. Yeah. Jadi ini menunjukkan bahawa sektor pelancongan tidak terjejas pun dengan dengan isu kenaikan mm -hmm. harga makanan dan sebagainya. Lah. Seperti mana yang disebut oleh Encik Uzadi tadi. Biasanya kawasan pelancongan ini berada di luar, di kawasan yang jauh di pulau, di tanah tinggi, di hutan. Jadi untuk mendapatkan bekalan mentah bagi peniaga-peniaga ini agak tinggi. Ya. Jadi mereka ada ada alasan yang tersendiri. Begitu juga dengan pengguna. Pengguna kita ada pilihan seperti yang saya sebut tadi. Ya. Sebelum kita makan, kita dah tahu berapa harga. Kalau sekiranya kita bersetuju dengan harga di mana penawaran dan permintaan itu bertemu jadi satu terus niaga. Jadi kita kita dah bersetuju. Apabila kita dah bersetuju, kita viralkan itu tidak adil lah kepada mereka. Sebab kita dah bersetuju. Kalau sekiranya kita tidak bersetuju dengan harga itu, kita boleh cari pilihan banyak lagi apa peniaga-peniaga kedai-kedai peniaga-peniagaan yang boleh menawarkan harga yang Kena dengan bajet kita lah. Mm -mm, betul, mm -mm, betul. Mm -mm, Tapi kalau bercakap tentang pahang, I would recommend saya boleh mencadangkan di pahang ini Tanjung Lumpur seafoodnya murah. Yeah, yeah, di yeah, Beserah yeah. seafoodnya pun murah. Yeah, lah. Alhamdulillah. Kalau nak mm. dekat lagi ataupun nak dapat rasakan ikan patin mungkin ke Temerloh, ke Sangkai, Patin sungai dan sebagainya. Mm -hmm. Cuma isu ini mungkin apabila ia menjadi um, isu yang isolate di beberapa kawasan dan ditularkan mm -hmm. mendapat respon ataupun siapan beribuan ribuan kali daripada mm. pembaca ataupun yang mengungsi. Ini menimbulkan persepsi bahawasanya kesemua lokasi pelancongan tempatan hmm. adalah mahal. Maka apakah adil apabila gambaran di media sosial ini dijadikan gambaran sebenar kepada situasi pelancongan? Saya sebenarnya media sosial ini memainkan peranan yang penting. Kita tahu hmm. lah kalau kita tengok, eh, apa ini nasi ayam kunyit ni dengan RM20. Jadi <laughs> kalau tempat kita tengok harganya murah sikit kan. Hmm. Yep. Jadi, tapi sebenarnya kita, kita ada pilihan juga dan juga hmm. kalau kita tengok media sosial, yep. kena tengok secara sepurata eh, Hmm. memang pelancong tempatan ha, merasakan eh ini tak boleh jadi RM20 contohnya kan hmm. tapi saya tak nampak lagi uh, komplain ataupun resahan ataupun rintitan daripada pelancong-pelancong antarabangsa hmm. kalau lihat tengok media sosial katakan pelancong daripada Amerika hmm. pelancong daripada, hmm. daripada Eropah tak pernah satu pun posting yang mengatakan Malaysia ni mahal Malaysia ni, hmm. ni mahal tak pernah hmm. yang Malaysia ni murah ada yeah. ha, dengan harganya sebab karansi tinggi ha, mungkin jadi si ya, ya, kan ya, kan. itu Sepanyol hmm. antara-antara persepsi yang kita ya. patut tahu kan ya. bukan uh, persepsi itu harga ni mahal pada satu ya. satu pada uh, pada orang satu orang kan yang mungkin ya. yang lain jadi ag agak subjektif agak subjektif uh, serupa so juga kalau di tempat di Thailand di mana kan ada juga yang murah ya. dan ada juga yang mahal tidak semestinya semuanya yang murah betul, itu betul, betul, dengan ya. kos dengan kita punya exchange rate kita yang agak mencabar ya. eh uh, saya rasa uh, harga kos kali yang inflasi ya. agak, bergantung apa berbanding harga-harga saya rasa ya. secara Butter, Malaysia ni lebih murah daripada, bergantung pada hotel, bergantung dengan, dengan even kereta, teksi, pengangkutan pun lebih murah daripada hmm. Thailand. Hmm. Saya tak nampak yang ianya lebih mahal, hmm. tapi bergantung pada persepsi masing-masing. Hmm. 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 Um, ada yang mencadangkan untuk uh, memberikan harga yang berbeza untuk pelancong tempatan dan juga pelancong luar negara. Hmm. Uh, pada pendapat Cik Kamarul hmm. sendiri, adakah doable, <laughs> achievable untuk melakukan hmm. perkara contoh makan, okay, uh, Pak Pakcik ni sebab lokal harga 10 <laughs> tapi kalau orang luar RM20. Ha. Kalau orang Kuantan separuh ni. <laughs> macam, macam tu. <laughs> boleh tak itu, macam tu. Itu itu perkara yang Sukarlah sebab Suka. kita kita tak dapat nak kenal kita tak hmm. boleh pastikan sama pelancong ini daripada luar. Faham hmm. contohnya kalau daripada negeri-negeri yang lain. Hmm. Ah, ini orang Kuantan, hmm. harga dia lain. Ini orang orang Johor kena hmm. naik sikit apa semua sekali. Saya saya sukalah sebab dalam keadaan apa eh peniaga-penyaga ni mereka juga mempunyai kos uh, yang tersendirilah. Yeah. Jadi harga yang mereka kenakan ini adalah berpatutan dengan kos yang mereka tanggung lah. Sebab mm. sekarang ni kos uh, sewaan kalau kita tengok di kawasan pelancongan ni kos uh, sewaan premis agak tinggi. Kos mm. uh, operasi pekerja dan sebagainya untuk membawa bekalan mentah daripada kawasan luar. Mm. Uh, ada tambahan kos-kos yang lain. Jadi itu sebab kalau kita uh, kita pernah ada juga uh, komen daripada uh, pelancong eh kenapa harga kami dengan harga tempatan ini berbeza mm. contohnya masuk ke dalam taman-taman negeri mm. kita kita charge katakan untuk pelancong asing kena RM15 pelancong tempatan RM10 seolah-olah macam kita ada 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 diskriminasi. Ada, ah, diskriminasi. Hmm. Jadi ini yang saya katakan tadi bahawa dalam pelancongan uh, uh, kadar uh, yang dikenakan terutama makanan ini sebenarnya tidak mengira sama ada mereka pelancong asing atau pelancong tempatanlah. Hmm. Nah, ini, ini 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 kos yang telah ditetapkan. Yang kita pun tidak ada kuasa juga menentukan ya, ya. But, uh, tidak ada kuasa menentukan, oh you kena tetapkan hmm. harga begini. Hmm. Uh, hmm. Untuk pelancong sekian kena sekini untuk pemis sekian untuk makanan berkenaan kena harga begini jadi hmm. itu memang sukarlah untuk kita tentukan tapi apa pun rasa saya <laughs> ada juga <laughs> ada juga dia orang punya apa kriteria bagaimana menentukan harga yang berpatutan nak setiap ya, ya, ya. premis. Tuan, ya. Tuan Kamarudin tadi uh, menjelaskan berkenaan tentang kos harga bahan asas itu dan juga mungkin kos-kos lain utilities yang meningkat hmm. menyebabkan pertambahan diterjemahkan kepada harga makanan. Hmm. Tetapi dalam isu uh, yang ditularkan ataupun yang banyak tular ini apabila peniaga menjustifikasi bahawasanya sudah dipaparkan harga makanan ya. Jadi maknanya sudah catna akan hmm. harga tersebut. Sudah. Jadi kalau seharusnya tidak ada isu lagi. Tetapi mengapa masih menjadi perhatian? Kerana ada yang mengatakan alasannya tidak rasional harga itu untuk dikenakan. Kerana kalau satu lauk RM28, ada yang kata baik makan di hotel ataupun order take away di hotel saja. Jadi apakah... justifikasi meletakkan harga itu boleh menjadi pelepasan kepada peniaga meletakkan harga mahal sesuka hati. Ya, sebenarnya, sebenarnya uh, rasional tu agak subjektif lah. Ya. Kalau kita tengok kan makanan dikatakan dulu kita ada tulah apa kata hmm. ikan siakap 1000 ringgit. Ya, ya. Oh kita kata lepas ni habillah, habillah kedai tu tak, tak, ada orang laku kan. Hmm. Tapi selepas tu laku pula. <laughs> kena waiting list lagi. Uh -oh. Ha baru-baru ni saya grup eh. saya pergi ke Langkawi. <coughs> harga ikan lebih kurang 200 ringgit. Yeah. Tapi ramai juga yang membeli sebab uh. dia tahu dia punya quality, uh. dia punya branding, uh. dia punya apa kematan dia ataupun dia punya rasa dia lain sikit. Jadi dia dah uh -huh. pelanggan tahu apa perbezaannya. Jadi ini agak subjektif dia terpulang pada peniaga-peniaga dia meletakkan sebab ini ini branding saya. Uh. Ini branding kan company saya, ini branding kedai restoran saya. Uh. Jadi tidak perlulah kita kata eh awak tak boleh ni. Ikan siakap semua harga sama. Tak boleh. Uh. Itu semua kita ber berlainan dengan perbezaan dengan cita rasa dengan perbezaan dengan rasa dia punya apa dia punya dia punya kualitinya agak berbeza. Jadi saya tak nampak lah katakan oh ini kena apa ada seragam kan dan kita bukan, bukan negara komunis eh. Kita punya hmm. ni open market demand and supply. Saya rasa kalau kalau peniaga ni rasa kan dia naikkan harga ni tak ada ramai tak ada ramai pelanggan, saya tak saya rasa itu tidak, tidak mungkin jadi. Hmm. Dia nak akan kompetitif. Hmm. Jadi kalau dengan harganya RM20, saya rasa tempat-tempat kawasan-kawasan itu pun dengan harganya lebih lebih kurang sama. Hmm. Tempat pelancong memang agaknya agak mahal sikitlah hmm. kalau berbanding dengan dengan sebab kos-kos yang meningkat. Hmm. Cik Zadi ada tak pandangan <coughs> selain daripada metode uh, menaikkan harga makanan untuk menampung pelbagai kos uh, perkhidmatan hmm. yang ditawarkan, ada tak metode lain yang boleh dilaksanakan oleh operator-operator pelancongan ini supaya mereka dapat, ialah uh, mendapat keuntungan yang sewajarnya. Sebabnya kalau kita, isu harga makanan ini memang sensitif sebenarnya mana-mana pun -mana. <coughs> Buk, kalau bukan kawasan sektor pelancongan pun. Betul. Kalau kita pergi ke kawasan tempat kita tinggal tinggal menetap sendiri pun kalau harga naik pun kita akan bising juga. Mm. Jadi kalau menaikkan harga makanan untuk menanggung kos pengoperasian bagi operator pelancongan ini mungkin sedikit sensitif. Ada tak method lain mm. untuk operator pelancongan ini mendapat keuntungan yang boleh membantu mereka meneruskan perniagaan mereka? Yalah, saya rasa uh, yalah, makanan ini, makan ini memang aktiviti yang sangat penting dan sangat sensitif. Mm. Yeah. Nah, tapi kalau kita tengok dekat tempat-tempat uh, kawasan, kawasan kan Bukit Bintang, Jalan Bukit Bintang. Ada tak nampak kita nampak uh, makanan tempatan yang di di main road tu. Mm. Kebanyakannya shawarma dia, shawarma kebab ni, kan. <tuk> jadi saya tengok eh kadang-kadang pelancong kata eh shawarma ni daripada Malaysia ke kan. Uh -huh. jadi tapi sebabkan sewanya mahal. Mm. Jadi kemungkinan PBT ataupun apa ni apa ni, apa tempatan apa kuasa tempatan, tempatan mungkin ada tempat, tempat depan yang dipanggil food court ke mm. pun, apa dekat ataupun ataupun ada tempat-tempat yang sesuai untuk kita tunjulkan makanan tempatan. Dan saya tak nampak pun ada komplain katakan shawarma ni mahal daripada shawarma di tempat lain. Yeah. Jadi ini tergantung pada di mana supply dan hmm. saya rasa kalau PBT boleh mengadakan satu-satu ya, untuk kita tunjukkan makanan tempatan, saya rasa itu lebih sesuai hmm. dan kita sebagai operator akan mempromosikan makanan tempatan ni, hmm. apa kita nak mempromosikan makanan orang luar kan? Hmm. Ini satu-satu ini saya, saya rasa yang patut kita lakukan lah. Hmm. Ya, yeah. hmm. Pahang sendiri dalam konteks tourism Pahang pastinya ada pelbagai produk-produk pelancongan yang dipromosikan. Jadi mungkin untuk 2024 ini tuan Kameludin, apa antara keunikan ataupun tarikan tarikan yang boleh diberikan perhatian oleh pelancong tempatan ataupun asing untuk ke negeri Pahang khususnya. bukan saja kita makan-makan di Pahang mm -hmm. tetapi melihatkan kepada lokasi-lokasi yang belum pernah diteroka mungkin Okey, uh, kita pada tahun 2024 ni kita mm. akan beri tumpuan kepada pelancongan yeah. makanan lah, gastronomy mm. tourism ni. Okay. Dan dalam masa yang sama juga kita juga sedang meningkatkan uh, kita punya pelancongan Islamic tourism lah. Mm. Khususnya bagi pasaran China. Okey. Ni kalau kita mm. tengok uh, di uh, China ni ramai penduduk mm. yang beragama Islam lah dan mereka uh, teruja untuk datang ke negara kita disebabkan kita uh, ...menyediakan yeah. uh, pelancongan berasaskan... ...Islamic uh, Tourism inilah. Mm -hmm. uh, mm -hmm. Di mana baru-baru ini kita ada... ...lawatan pemerintah daripada agensi-agensi pelancongan... ...di negara China. Imam-imam yeah. uh, mm. yang daripada negara China... Mm. ...datang ke negara kita melihat potensi. Potensi di negeri Pahang lah mm. untuk dipasarkan... ...di pasaran mereka bersama jemaah mereka di mm. China. Lah. Jadi ini antara fokus kita pada tahun 2024... Mm. ...dan insyaAllah kita pada tahun 2024 ini kita akan menerima kehadiran pelancong uh, uh, daripada China terutamanya yang beragama Islam mm. yang akan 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 kita pertingkatkan lagi kita punya promosi dan kita harapkan kehadiran mereka ke Nipahang ini dapat menyumbang kehadiran pelancong yang tinggi. Sekarang ini kita menerima pada dalam pelancong pada 2023 kita terima lebih kurang dalam 13.4 juta pelancong uh, domestik dan eh uh, antarabangsa lah. Okay. Uh, ini fokus kita. Fokus yang pertama sekali saya, saya katakan tadi pelancongan makanan, kedua islami uh, tourism khususnya bagi pasaran China. Okey. Saya nak ajak Syuaida ke Taman Negara Pahang ya. untuk kita ah. makan, makan betul. di yeah, house food. Alu kan? Ya, makan sambil terapung. Betul. Oh. Okay, oh, ada tu kat Taman Negara. Oh, menarik. <laughs> oh, kita kena pergi. Boleh jadi promoter. Dah <laughs> lala <laughs> sebut tu mungkin kita <laughs> yeah, boleh kongsi sikitlah yeah, apa ada yeah, Taman banyak Negara. banyak package. Sebenar. Oh, dia sebenarnya ha. Taman Negara ni kalau biasanya orang tahu kalau Taman Negara ini kuala tahan. Ha. Ja. Tetapi sekarang ni kita telah memperluaskan kita punya kawasan pelancongan terutamanya di Taman Negara ini kampung-kampung tradisional. Oh. Di kampung Kuala Sat, kampung mat Daling, kampung Bantal. Sangat menarik. Uh, aktiviti di sana, aktiviti-aktiviti sungai yang sangat menarik, sungai yang cantik uh, pengalaman bersama dengan masyarakat kampung di sana lah. okay. selalunya orang kata tahan saja Kan hmm. ini market untuk kita perluaskan, khususnya pelancongan domestik ke tempat yang Jauh ke pendalaman lagi, lah. yeah. Kampung Pagi, Kampung Bantal, Kampung Mat Daling, mm -hmm. Kampung Kuala Sat. Itu antara kampung-kampung yang orang kata mempunyai potensi besar. Lah. Mm. Dan sekarang ini kita sedang meningkatkan infrastruktur di kawasan yang kena, lah, penginapan dan sebagainya. Mm. Okey, um, uh, sikit inilah harapan daripada Encik Uzaidi sendiri. Kan? Mm -hmm. uh, berkenaan isu yang kita sedang bincangkan sekarang ini dan uh, mungkin sikit pesanan juga untuk kepada operator-operator pelancongan di luar sana saya, kami sebab baru, baru ni kami melancarkan kempen eh, hmm. apa ni travel MP like a local. Hmm. Jadi kita okay. nak memberi satu confident kepada pelancong-pelancong supaya bila pergi sana mana-mana, mereka boleh membeli dengan harganya lokal. Hmm. Ha, itu sebenarnya jadi kita mahukan kalau boleh peniaga-peniaga tu memberi satu harga yang berpatutan hmm. dan juga supaya lebih dia datang sini kita nakkan pelancong tu datang sini selalu hmm. bukannya pelancong sekali lepas tu tak nak pergi dah datang. Ha, itu antara-antara kempen antara, uh, yang kita ada saya rasa saya haraplah dengan adanya kita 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 harap uh, pelancong yang berkualiti-kualiti datang sini. Kita tak mahu pelancong tu rosak sana rosak sini hmm. ambil apa ambil uh, tapak Sulaiman buang makan tu. Yang ini terjadi baru-baru ni saya rasa kita perlukan pelancong yang berkualiti dengan pelancong berkualiti, kita tidak ada, ada masalah over tourism mm. dan kita mm. dapat memberi manfaat pada pada, pada penduduk tempatan mm. dan juga pada industri pelancongan dan juga pada negara untuk memantapkan ekonomi negara. Mm. Ya, yeah. mungkin pandangan berkenaan tentang harga makanan yang mahal ataupun harga kos yang mahal ini uh, boleh dikatakan subjektif mm. bergantung kepada pelanggan tetapi apa pun kalau boleh uh, banyak lagi tempat-tempat yang menarik dan murah-murah yang ditawarkan oleh lokasi pelancongan tempatan. Terima kasih tuan Kamrudin, terima kasih uh, tuan oh, Zaidi ya. kerana bersama dengan dengan kami. Lokasi pelancongan tempatan melancunglah dalam negara sepanjang tahun 2020. Mm -hmm. Kita akan kembali selepas ini Yang lagi topik menarik kami akan bawakan untuk anda. Jangan ke mana-mana.